Asas ekonomi yang kukuh merupakan salah satu faktor pendorong kepada pengukuhan nilai mata wang ringgit pada ketika ini. Gubernur Bank Negara Malaysia, Datuk Sri Abdul Rashid Ghafur berkata, ia sekaligus memberi keyakinan kepada pelabur membawa aliran modal masuk ke dalam negara. Hanya 89 mangsa banjir daripada 25 keluarga masih ditempatkan di 3 PPS di Kedah setakat jam 10 pagi Khamis dengan kesemua mereka ditempatkan di 3 PPS yang masih beroperasi. Subiah Rosina Shahibi, isteri kepada pesara pegawai kewangan Felcra Sabari Baharum yang dipercayai dicampak ke dalam Sungai Padang Terap, Kampung Empa, Kubang Pasu, Kedah selepas dilaporkan hilang sejak 4 September lalu, berpuas hati dengan operasi pencarian mayat suaminya. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.